Ucapkan kepada semua penonton wanita hari ini pada petang hari Selasa ni. Dan sebenarnya pertama sekali saya nak ucapkan selamat datang kepada tetamu kita, iaitu tetamu-tetamu daripada Majlis Bandaraya Ipoh. Selamat datang sekali lagi. Diharapkan kita semua dapatlah sama-sama memanfaatkan apa yang bakal dibincangkan sebentar nanti. Sebenarnya dua minggu lepas kami ada menerima satu email daripada seorang wanita yang menceritakan masalah daripada kami, iaitu kes penceraiannya lambat dibicarakan. Dan apa kata sebelum kita meneruskan perbincangan ini, kita saksikan wawancara kami dengannya. Kes saya mula saya failkan pada November 2003. Dan sekarang dah masuk March, okay. March 2006. Bayangkan tu dah 27 kali tu naik mahkamah. Okey, kalau orang dengar orang akan tanya, apa yang lama sangat tu? Lamanya tu ialah kerana tempoh antara bicara ke bicara tu menjangkau 2 ke 3 bulan. Tapi yang saya selalu dapat jawapan biasa hakim pergi kursus, atau ialah hakim pun manusia, sakit juga kan. Dan bila ada backlog cases like this, apa yang berlaku ialah tunda lagi. Tapi tunda tu pula daripada bulan 4 tu pergi ke bulan 7. Jadi bayangkan daripada saya mula wakalah menggigil lutut masuk kuat masa tu 23 bulan 12 sehingga bulan 7 2004, satu perbicaraan belum berjalan. Menunggu, saya fikir no lah, I'm not going to sit anymore. This is already 2006. When I started my divorce motion, I was not even 40 yet. Now I'm going towards my 43. You just imagine 3 years. Itu in court. Tapi sebelum tu lagi, my problem started dah banyak. Dan kaunselor saya sampai pergi counselling because it's been too stressful for me. Kaunselor pun cakap, memang betul dan saya akui, cerai emosi dah complete. Cerai keuangan dah complete. Cerai syarak aja yang belum. Saya tak salahkan siapa-siapa, this is circumstances, okay? Tapi, well, circumstances are made by men, okay? And it's up to them to solve the problem. Itu dia wawancara kami dengan wanita tersebut yang menceritakan masalahnya di mana kes penceraian yang dilaluinya itu terpaksa ditangguh selama dah hampir 3 tahun, 27 kali naik turun mahkamah. Dan kenapa ia berlaku, mengapa ia berlaku, dan mungkin anda sendiri pernah melaluinya, sedang melaluinya. Jadi mungkin anda boleh menelpon kami nanti sewaktu perbincangan untuk menceritakan mungkin pengalaman dan masalah yang pernah anda tempuhi. Dan untuk menceritakannya dengan lebih lanjut, kita ada menjemput ya. Yang pertama sekali, Puan Nik Nurul Atika, seorang program syariah. Selamat datang. Selamat datang. Terima kasih. Okey, sebelah sana itu Encik Haziq Pilih, peguam sivil ya. Yes. Yang siapa tak kenal dah banyak kali keluar ni. Okey, jadi pertama sekali ya, saya nak tanyakan pada Puan Atika lah. Selalunya kalau kes-kes syariah ni, terutamanya melibatkan penceraian ni, berapa jangka masa prosesnya tu diambil? Macam mana? Boleh cerita tak sikit? Okey, terima kasih kepada TV2 kerana telah menjemput saya untuk hadir bagi membincangkan tentang isu kelewatan di Mahkamah Syariah. Okey, sebenarnya untuk menentukan jarak masa tempoh satu penceraian tersebut, ia bergantung kepada jenis penceraian tersebut. Okay. Sebab dalam pada enactment keluarga undang-undang Islam di setiap negeri, dia terdapat beberapa bentuk penceraian yang berbeza. Sama ada untuk lafaz cerai talak, pengesahan lafaz cerai, taklik, kuluk, fasah, dan ia bergantung, prosedur itu bergantung kepada jenis penceraian itu tersebut jugalah. Okey, mungkin boleh ceritakan sikit jenis-jenis tu selalunya ambil makan masa berapa lama? Okey, untuk misalnya saya ambil untuk penceraian melalui lafaz talak. Sekarang ni kalau di kalau kita ketahui untuk penceraian sekarang, kita mesti mefailkan di Mahkamah Syariah lah. Ini bukanlah untuk menidakkan hak lelaki untuk cerai, sebab hak talak memang ada kepada pihak lelaki. Tapi untuk orang kata menjaga sah siah rumah tangga tersebut dan juga kepentingan wanita tu juga. Sebab let's say kalau lafaz talak dilakukan di luar mahkamah, timbul pelbagai masalah lain. Jadi misal kata saya ambil contoh untuk penceraian lafaz talak, kedua pihak boleh hadir di mahkamah untuk failkan permohonan mereka untuk penceraian tersebut. Dan untuk menjimatkan masa lagi, sekiranya pihak-pihak memang dah tak boleh nak, orang kata tak boleh nak bersama, dah memang terpaksa berpisah, sebelum pergi fahamkan ke mahkamah tersebut, capai dulu persetujuan mengenai anak, nafkah edah, harta sepenuhnya, dan masukkan dalam satu agreement.
kepilkan bersama dalam permohonan cerai tersebut di mahkamah. Dan dalam masa yang singkat, mungkin dalam masa kes sebutan yang pertama saja, mahkamah boleh memerintahkan lah pihak suami untuk melafazkan talak kepada pihak isteri. Okey, itu satu ya. Satu contoh. Satu cara nak menyelesaikan masalah itu ialah dengan mengadakan persetujuan. Persetujuan bersama. Sebelum memfailkan kes tu ke mahkamah. Tapi macam tadi kakak tadi tu, dia ada mengatakan bahawa problemnya macam mahkamah delay lah, postpone lah tarikhnya. Mungkin Cik Pilai pula nak cerita mengenai pengalaman di civil courts. Di mahkamah civil sebenarnya, sebenarnya Farah, memang ada miskonsepsi. Ada kala seperti mana the complainant tadi, hakim manusia juga. Ada ketika mereka cuti, ada ketika mereka menghadiri khusus. Tapi secara amnya, salah kalau kita menyatakan bahawa mahkamah saja yang bertanggungjawab atas mana-mana kelewatan. Sebabnya daripada konteks civil, dalam penceraian, penceraian tu tidak straightforward. Walaupun memang seperti di dalam undang-undang civil, memang ada beberapa cara yang seseorang boleh memohon penceraian. Satu, di mana mereka telah berdaftar berkahwin tetapi perkahwinan tidak pernah di apa consummated, ataupun mereka tidak menunduri satu sama lain, di mana ada prosedur sendiri. Tidak berlakunya consummation. Yes. Consummation of the marriage. Number two, dia ada di mana dua-dua pihak bersetuju, seperti mana yang Puan Atika bagitahu. Mereka telah bersetuju bahawa mereka tidak boleh hidup bersama dan mereka sepatutnya bercerai. Ada prosedur sendiri di mana mereka boleh membuat satu petisyen bersama, di mana syarat-syarat penceraian sudah diterima pihak-pihak, dan mahkamah cuma akan merekodkan teman-teman. Di dalam situasi seumpama ini, tidak ada delay apa-apa dan boleh diambil dalam masa 3-4 bulan. Tetapi problem ataupun masalah yang timbul adalah bila sesuatu perkahwinan mempunyai masalah dan mana-mana pihak, sama ada suami atau isteri, tidak hendak bercerai. Dan mereka mempunyai harta yang mana harta ini telah dicari semasa perkahwinan antara mereka, bila mempunyai anak-anak. Yang terutama sekali, bila dalam konteks civil, mahkamah akan memandang berat tentang hak anak-anak, hak penjagaan, maintenance, persekolahan dan sebagainya. Dan bila sampai satu situasi seumpama ini, Farah, apa akan berlaku adalah proses undang-undang, iaitu secara pembicaraan. Saya bagi contoh. Sekarang ada isteri ini mengatakan, suami saya bermuka dua, dia telah meniduri perempuan lain. So, ini adalah satu allegasi yang dibuat kepada mahkamah. Mahkamah tidak boleh menerima hanya satu pendapat saja. Maka, yang menuduh ini kena membuktikan. Bagaimanakah mereka membuktikan? Secara saksi-saksi. Saksi-saksi ini sepatutnya memberi keterangan untuk mahkamah sampai ke satu, what you call that, to arrive at a fair decision. Dan ini adalah proses undang-undang. Dan ini memang memakan masa. Di dalam kes-kes seumpama ini, memang memakan masa. Okey, kiranya apa yang Cik Billy kata tu selalunya tidak ada masalah. Kalau it's uncontested. Uncontested. Tiada masalah sebab dua-dua dah bersetuju, kan? Dan jangka masanya itu kalau bersetuju, pendeklah 3-4 bulan. Lebih-lebih 6 bulan apa? Paling-paling pun 6 bulan. Tapi yang masalah itu timbul sekiranya it is contested. Yes, exactly. Ada bantahan lah. Mungkin si suami ataupun si isteri tidak setuju, tak nak bercerai, masih nak bersama. Ataupun ada masalah-masalah lain. Ataupun si suami kata, saya tak nak bagi ini, saya ada rumah banglo, saya tak nak bagi separuh share kepada isteri. Isteri pula tak terima. Dia kata, bukan suami saya ada rumah aja, dia ada ladang, dia ada kerbau, dia ada ni, ada tu, faham tak? So, mereka bergaduh atas perkara-perkara remeh. So, apa pula mahkamah ataupun hakim yang mendengar kes ni? Okey. Kita ada panggilan, Cik Pilih. Apa kata kita dengarkan dulu pemanggil kita? Ya, siapa di sana? Hello. Hello. Selamat petang ya. Selamat petang. Saya Amy, buat panggilan daripada Kelang ya. Okey, Amy. Saya ada ahli keluarga yang menghadapi dengan masalah perceraian ya, proses perceraian, iaitu adik saya. Okey. Masalahnya isteri dia telah lari meninggalkan dia. Selepas beberapa hari majlis perkahwinan selesai ya. Jadi sekarang adik saya dah bawa perkara ni ke mahkamah. Tapi masalahnya dah sampai dah semalam genap setahun, proses tu masih keep going on lagi di mahkamah. Tapi masalahnya saya rasa kami tinggal di KL, nak balik ke Perak ya, menghadiri perbicaraan tu setiap bulan. Bila pergi macam pihak
perempuan yang tak ada membawa apa-apa perikumala, tak hadir. Jadi benda tu asyik postpone. Orang kata makan belanja yang tinggi, maknanya maklumlah daripada KL nak turun ke Perak kan. So ada tak macam mahkamah syariah tetapkan satu macam syarat kalau untuk isteri yang nusus ini, orang kata barang-barang yang macam bukti-bukti yang dia kena bawa mengatakan yang dia tak nusus. Okey. Puan Imi, ya. Saya nak tanya, dah berapa lama masuk naik turun mahkamah tu? Dah 12 kali. 12 kali dalam jangka masa berapa bulan? Dalam setahun. Dalam setahun. Ya. Okey, ada apa-apa soalan tak yang nak ditajukan? Sekarang ni permohonan tu dibuat oleh adik saya menuntut ganti rugi lah. Untuk suami atau? Suami menuntut ganti rugi kepada isteri. Okey. Dia bawa permohonan apa tu dia buat? Ganti rugi maknanya untuk ganti rugi lah. Ya, sama malu everything lah. Oh, okey. Okey. Okey, terima kasih. Channel tu biasanya kalau dia dalam, saya percaya bahawa dia ada menyebut tentang untuk mensabitkan isterinya nusyus, memang ada dalam peruntukan undang-undang keluarga Islam di setiap negeri berkenaan isteri yang nusyus ni. Jadi permohonan mesti dibuat ke mahkamah dengan mengukurkan bukti lah atau saksi-saksi yang memang boleh menyokong. Apa antaranya tu? Biasanya saksi-saksi yang boleh memberitahu, yang tahu keadaan keluarga tersendiri, sama ada yang boleh memberi keterangan kepada mahkamah keterangan bahawa apa? keterangan saya lisan bahawa si isteri telah meninggalkan si suami dalam tempoh masa yang tertentu dan telah ada percubaan pihak suami untuk memujuk isterinya balik tapi telah diingkari walaupun dan amaran telah diberi, maksudnya ataupun peringatan telah diberi oleh suami untuk meminta isterinya balik tapi isteri tetap ingkar. Okay. Jadi mereka boleh mengajukan permohonan kepada Mahkamah Syariah untuk mendapat untuk mensabitkan isteri nusyus, dan sekiranya mahkamah mensabitkan isteri tersebut nusyus, maka memang isteri tidak berhak untuk menuntut sebarang sama ada harta sepencarian, nafkah iddah atau nafkah bulanan yang tertinggal. Saya rasa tak sempat kot harta sepencarian itu sebab baru dua hari. Dan yang saya kira satu lagi soalan yang diajukan ialah sekarang ni masalahnya si isteri itu setiap kali ada kes ada kes didengarkan, dia tak datang. Dia tak datang, lepas tu tak bawa dokumen. So macam mana misalnya, saya pasti Puan Atika dan juga Cik Pilih pun pernah melalui saat-saat macam tu. Jadi apa yang boleh kita lakukan untuk kita face the loopholes apa tu semua, macam mana? Okey, dalam segi mahkamah syariah, memang dokumen tu sangat penting sebab hakim terpaksa menilai sesuatu perkara atau bentuk permohonan tu berdasarkan sokongan-sokongan sama daripada dokumen-dokumen tu sendirilah. So maksudnya dia, saya rasa dia bercakap mengenai ganti rugi, mungkin ganti rugi semasa perkahwinan atau macam persandingan apa itu mungkin. Jadi dokumen tersebut perlu dibuktikanlah. Okey. Okey, sebenarnya kita masih nak sambung teruskan perbincangan ni, dan ada juga persoalan yang diajukan bahawa betul ke ada pendapat yang mengatakan bahawa mahkamah syariah ni kurang mesra wanita. Jadi kalau nak tahu jawapannya, terus bersama kami. Itu dia soalan yang saya ajukan tadi. Betul ke mahkamah syariah tu tidak mesra wanita, dan kalau ya, bagaimana nak lebih mesra wanita? Dan sekali lagi saya nak wawarkan kepada penonton di rumah, sekiranya anda ingin berkongsi masalah ataupun apa yang anda lalui, boleh telefon kami di sini. Jadi macam mana tu? Okeylah Farah. Kan selalu dengar benda ni. Memang ada orang komplain kata kadang-kadang mahkamah syariah ni bias. More kepada kaum suami, kaum lelaki. Tapi masalahnya kalau dilihat ya, di mahkamah syariah tu kebanyakan yang memfailkan tuntutan-tuntutan adalah wanita. Jadi memang setiap hari mahkamah syariah memang dealing dengan wanita. Jadi saya rasa masa kenyataan bahawa mahkamah syariah tidak mesra wanita tu kurang tepat lah sedikit. Jadi okey, kalau kurang tepat tu mungkin ada sedikit tepatnya kan. Jadi bagaimana rasanya mahkamah tu nak mesra wanita, sebab kita dah biasa dengar wanita kata macam kadang-kadang tu bila sesi kaunseling mungkin ada yang berpihak pada lelaki ataupun tak tahulah tu tanggapan dia sendiri ke macam mana. Okey, bagi saya, sebab dalam Islam sendiri dia dah tentukan hak-hak isteri, hak-hak suami, hak wanita. Jadi dalam kaunseling saya percaya bahawa pihak-pihak kaunselor sering menekankan
akan hak-hak tersebutlah dan juga cuba menyatukan rumah tangga seboleh-bolehnya, dan kalau tidak boleh mereka akan rujukkan perkara ini kepada pihak mahkamah syariah. Dan bagi saya rasa mahkamah syariah telah banyak menolong wanita dalam mendapatkan hak mereka, terutama dari segi penceraian, harta semencarian, tuntutan semua. Jadi kalau kelambatan tu berlaku juga, itu kadang-kala sikap, maaf saya katakan di sini daripada pengalaman saya sendiri, kelewatan kes, saya ada mengendalikan kes sama 2 tahun tak sudah-sudah. Sebabnya? Tak dapat lafaz salat, tak dapat jelas. Sebabnya husband tidak datang, suami tidak datang masa perbicaraan, dan kes kata kalau mahkamah tangguh apa semua, itu adalah satu faktor terpinggir sahaja. Sebab dalam masa 2 tahun sepanjang saya mengendalikan satu kes ni, hakim hanya terpaksa ke seminar apa dalam hanyalah sebanyak 2 kali. Yang lain-lain tu pula ialah husband tidak datang. Jadi macam pengesahan lafaz cerai misalnya, si suami mesti datang ke mahkamah untuk mengesahkan lafaz cerai tersebut. Dan dalam kes saya tersebut, ia juga melibatkan lafaz sampai talak 3. 3 kali lafaz. Dalam keadaan yang berasingan, tapi telah dilafazkan 3 talak. Okey. Jadi katakanlah ia berlaku, suami kita tidak mahu datang ke ke mahkamah. Jadi apa yang boleh petitioner buat? Apa isteri boleh buat? Isteri boleh buat sama ada. Ini dah ada pengalaman sendiri, dan pihak mahkamah sendiri telah menyiapkan saya dan juga petisyen untuk meminda saman tersebut, itu daripada pengesahan lafaz cerai kepada fasa. Dan tapi dalam pada itu kita mesti tahu, pastikan bahawa kes itu memang terdapat asas-asas yang membolehkan si isteri menuntut tuntutan fasa pula. Sebab dalam sebagai contoh, dalam Seksyen 53 Enakmen Keluarga Islam Selangor Pindaan tahun 2003, antara syarat-syarat ataupun kadang-kadang yang membolehkan, yang diharuskan oleh hukum syarak untuk si isteri untuk fasa pada suami, ialah misalnya suami telah meninggalkan dan tidak tahu di mana suami dalam masa tempoh setahun, tidak memberi nafkah selama 3 bulan, ataupun tindakan suami yang menganiaya isteri, sama ada berpoligami, tidak berlaku adil, ataupun berkawan dengan perempuan-perempuan jahat yang lain dan mengabaikan rumah tangga. Dan banyak lagi yang faktor-faktor yang telah diberi oleh syariah kepada wanita untuk mendapatkan hak mereka. Okey. Satu lagi, ada kalanya berlakunya penangguhan tu disebabkan mungkin petitioner sendiri tidak tahu apa yang patut dilakukan. Jadi mungkin Haziq boleh ceritakan, Cik Haziq boleh ceritakan apa yang bila kita nak start a petition, mulakan petition, apa yang patut kita ada, dokumen-dokumen yang kita perlu tahu, perlu kumpulkan supaya memudahkan proses kita nanti. Actually, memang of course kalau dalam konteks civil, seperti mana kalau seseorang tu tidak berapa arif, mereka boleh mewakili diri mereka sendiri. Kalau mereka tidak beberapa arif, mereka boleh pergi ke biro bantuan dan majlis peguam ada menyediakan apa fasiliti seumpama ni kepada mereka yang tidak mampu ataupun tidak tahu prosedur ni. Tetapi satu daripada syarat yang saya selalu fikirkan yang adalah satu di, daripada konteks marriage civil, melainkan pihak-pihak bersetuju, mana-mana pihak yang ingin bercerai harus menunggu untuk 2 tahun sebelum sebelum mereka boleh ke mahkamah untuk meminta cerai, melainkan ada exceptional circumstances ataupun keadaan-keadaan yang tertentu yang atas budi bicara hakim. Tapi by and large mereka kena tunggu untuk 2 tahun. Dan satu daripada syarat yang dokumen yang mereka perlu Farah, adalah mereka di bawah undang-undang sedia ada diwajibkan untuk merujuk kes mereka kepada satu tribunal lah. Kononnya tribunal ni akan cuba menyatukan mereka balik, dan jika mereka gagal menyatukan balik, mereka akan memberi satu sertifikat mengatakan bahawa mereka telah cuba tetapi reconciliation body. Dan itu adalah satu yang wajib sebelum mereka boleh pergi ke mahkamah. Tetapi ini adalah hanya untuk kes-kes di mana mana-mana satu daripada pihak suami ataupun isteri ingin bercerai. Kalau mereka bersetuju tidak perlu. Dan kalau nuliti seperti mana yang saya terangkan sebelum pada start rancangan, mereka tak perlu. So inilah saja dokumen-dokumen yang mereka perlu. Okey, bagus Cik Haziq ajukan isu itu. Sebabnya semalam dalam Akhbar Tesan di muka depan ada mengajukan isu tersebut, kata bahawa marriage tribunal a force, maksudnya tidak berkesan lah pak kata lain, disebabkan pelbagai perkara yang dinyatakan di sini. Di antara yang dikatakan ialah officers tidak
dilatih, tidak terlatih kebanyakannya. Sebagai contohnya, ada juga kes-kes di mana kerani yang dijadikan sebagai kaunselor, kerani pejabat. Dan ada juga kes-kes di mana kaunselor-kaunselor ataupun chairman, pengerusi tribunal tersebut yang terlalu muda dan tidak ada pengalaman yang mencukupi, tidak profesional juga, memberikan kata-kata yang kurang sensitif dan tidak adil, dan juga tidak telus. Di mana macam sebab-sebab yang membenarkan mereka memberikan sijil tersebut tidak dinyatakan. Sebaliknya dikatakan bahawa rahsia jabatan ataupun sulit dan macam-macamlah lagi perkara-perkara yang dinyatakan di sini mengenai tribunal tersebut. Jadi macam mana komen Cik Aziz? Yalah, kalau sialah saya minta maaf lah kan. Tapi untuk saya, kalau dah memang dua pihak tak ada bersatu, like there's English saying lah, no judge can make two people live together, ataupun dalam erti bahasa Malaysia, tidak ada hakim yang boleh menyatukan dua pihak yang tidak bersama. Tetapi walau bagaimanapun, sebab akta sendiri menyatakan seseorang ingin perlu pergi ke marriage tribunal, mereka harus melalui proses ini. Dan mungkin ada kebenaran apa yang dinyatakan, kalau tidak tak keluar surat khabar bahawa prosedur dia mungkin tidak sesuai atau tidak apa kena. Because for me, untuk reconciliation apa, kita nak menyatukan balik. So kalau kita nak menyatukan balik, kita mesti mempunyai orang-orang yang bertauliah ataupun kaunselor-kaunselor yang telah dilatih untuk menyatukan balik atau untuk mengambil to listen, ataupun untuk as an independent arbitrator, apa masalah suami ataupun apa masalah isteri mereka cuba menyatukan. Tetapi seperti mana saya tahu, saya minta maaf, ianya cuma adalah satu rubber stamp di mana mereka pergi hantar, dipanggil suami isteri, tiga kali isteri tak datang, suami tak datang, mereka memberi sertifikat ni, dia kata biar mahkamah yang tentukan. Tetapi akta tetap ada, undang-undang kita mesti mengikuti. So mereka terpaksa juga pergi. Okay, dan so mungkin ada kebenaran, mungkin rubber stamp aja Farah, membuang masa saja. So kiranya itu objektif, pandangan saya individual. Okey, so objektif kiranya baik pendapat Encik Haziq, objektif diadakan tribunal perkahwinan ini adalah untuk menyatupadukan kembali, mungkin menyelesaikan masalah tu tidak. Betul. Tidak direalisasikan dan sekadar sebagai rubber stamp, hanya sebagai apa kata prosedur yang untuk mendapat sijil semata-mata. Bila sebagai peguam, saya kena fikir apakah niat parlimen bila mereka menyatakan di bawah akta mesti ada prosedur seumpama ni. Mesti niat mereka yang membuat undang-undang ni adalah supaya pihak apa tribunal ni cuba reconcile atau memberi sertifikat dan sebagainya. Tetapi saya tak bawa contoh. Kalau kita tengok sertifikat, mereka cuma kata saya telah cuba dan tidak. Mereka tidak menyatakan apakah sebab-sebab. Mereka bukan macam welfare report ke mana yang diberi kepada mahkamah. So cuma adalah satu proses. Kan kita ke era baru, sekarang kita nak menyenangkan, bukan menyusahkan. Okey, kita ada satu lagi panggilan. Cik Aziz, kita dengarkan dulu soalan ni. Ya, siapa di sana? Hello, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya nak tanya perkara dalam kes mahkamah ni kan, mahkamah syariah. Kalau dua-dua pihak dikatakan buat surat sumpah, dua-dua pihak setuju nak berpisah. Apa nak cerita panjang lagi? Itu yang saya nak tahu tu. Encik, siapa di sana tu? Saya Muhammad Tawil. Muhammad Talib. Tawil. Tawil. Okey, Tawil, mungkin boleh cerita sikit, mungkin ada pengalaman ke apa ke yang boleh menyebabkan prosedur itu panjang? Dah sudah. Prosedur yang Encik Talib lalu itu berapa lama itu? Lama. Berapa lama? Dalam masa 3 hari ya. Dalam 3 hari je dah dapat. Dah dapat. Penceraian, so tidak ada masalah lah di situ. Tak ada. Okey. Terima kasih. Baik, sama. So, jadi maksudnya mungkin Encik Talib nak cakapkan, kata sebenarnya satu perkara yang simple. Yang boleh dia. Sebab macam yang saya cakapkan tadi bahawa sekiranya ada persetujuan, boleh diuruskan dengan pihak Mahkamah Syariah untuk mempercepatkan proses tersebut. Okey. Yang membuatkan sulit ialah sama ada pemohon ataupun defendant itu sendiri yang memanjangkan kes-kes tersebut. Tapi of course ada cara penyelesaiannya itu. Dan satu lagi soalan, saya kiranya kalau kita nak lakukan petisyen perceraian ataupun apa-apa petisyen pula ya, mesti kita perlukan bantuan peguam. Harganya berapa tu untuk let's say uncontested? Kalau uncontested, actually dia tak ada scale lah daripada lebih program, kurang. Lebih kurang, misal about 2,000 to 3,000. Kalau syariah, mahkamah syariah? Mahkamah syariah saya rasa lah, daripada pengalaman saya, daripada apa yang saya tahu, mungkin agak mahal sedikit. Jadi, sometimes diorang tak dapat
tak mampu untuk membayar sebab setengah firm mengenakan untuk buka fail saya sebanyak RM5,000. Memang ada. Saya nak jadi mahkamah keluar syariah lepas ni. Betul, Cik Ansar, lepas ni boleh jadi. Jadi sebab tu saya juga sebenarnya ketua untuk klinik syariah dekat Majlis Peguam, okay. Pusat Bantuan Guaman Majlis Peguam. Jadi kepada sesiapa yang perlukan bantuan guaman, Wisma Kraftangan dekat Masjid Jamek tu untuk mendapatkan khidmat bantuan secara percuma. Maksudnya percuma itu tidak perlu membayar sebanyak legal fees ataupun yuran profesional peguam, tapi perlu membayar apa-apa perbelanjaan yang incurred lah sepanjang tempoh tersebut. Yang tu kalau tak contested kan? Kalau contested, yeah, pihak bantuan guaman sedia menolong, tapi mereka perlulah memenuhi kriteria-kriteria means test. Okey. Tapi kalau macam civil cases pula, kalau yang contested tu boleh mencapai sampai banyak mana tu pengalaman? Itu tidak ada had. Tengok kes. Apakah yang mereka bergaduh untuk? Adakah untuk harta? Apa nilai harta? Berapa kali kita kena turun mahkamah? Mungkin dia tak ada had. Okay. Kita tidak diwajibkan bahawa itulah yang hanya kita boleh charge dan sebagainya. Tu pulang kalau awak tengok peguam tu berwibawa, awak rasa awak suka, awak boleh bayar. Semua ada yang buat free juga. Ini mungkinkah ini satu bahasa berlapis? Sebenarnya mahal sebenarnya tu. Sebenarnya mahal. Saya baik mengaku. Okey. Satu lagi, tadi kita bercakap mengenai tribunal perkahwinan di untuk civil cases kan, kes civil. Tapi kalau untuk syariah kita ada juga ya counseling. Ada counseling. Jadi macam mana tu? Biasanya kalau mana-mana pasangan yang menghadapi masalah, mereka dinasihatkan untuk melaporkan masalah tersebut ke bahagian kejabatan agama masing-masing, di mana mereka akan dipanggil untuk counseling. Kalau tidak silap saya, sesi counseling tu kalau sebanyak 3 kali akan diadakan. Sekiranya berjaya, terus dirujuk ke mahkamah untuk merekodkan persetujuan apa-apa persetujuan dicapai lah. Tetapi kalau tidak dapat dicapai, maka terpaksa juga masuk mahkamah untuk menentukan. Mahkamah terpaksa menyiasat dan memutuskan perkara tersebut. Tapi bukankah itu seperti macam apa yang Cik Aziz kata tadi? Kalau dah dua orang dah tidak mau bersama, bukankah prosedur itu actually sebenarnya melambatkan lagi proses penceraian itu? Itu pilihan sebenarnya. Sebenarnya mereka boleh pergi ke jabatan agama untuk kaunseling, ataupun kalau memang dah tak boleh, memang tak boleh reconcile apa-apa lagi, mereka boleh terus memfailkan permohonan mereka di mahkamah dengan agreement-agreement yang dipersetujui. Okey. Tapi apa yang saya tertarik tadi yang saya interview kakak tadi tu, dia menceritakan pada saya bahawa kes ni telah melalui tempoh yang cukup panjang, 3 tahun, dan sepanjang 3 tahun tu dia terpaksa tinggal di bawah satu bumbung dengan suaminya. Kerana kalau keluar jadi new shoes. Jadi dia terpaksa masih tinggal bersama dengan suaminya semata-mata kerana tidak mahu new shoes, di mana kalau new shoes hilanglah segala haknya. Jadi macam mana, kesian juga tu. Dah tidak sebumbung. Farah, ada sebuah question. Sebab kenapa? Dalam konteks civil, kita ada judicial separation. Di mana sehingga kita tunggu satu penceraian, mahkamah boleh membuat judicial separation buat ketika. So mungkin dalam konteks syariah, that's a good question. Mungkin Puan Atika macam boleh. Macam ni tu? Saya pasti ramai yang melalui saat-saat macam ni. Apa nak buat? Saya rasa, maaf, saya mungkin tidak kurang mengenai separation dalam mahkamah syariah, tapi terdapat permohonan-permohonan yang boleh dibuat ke mahkamah syariah. Let's say kalau mereka terpaksa kata berpisah buat sementara waktu, maka mereka boleh mendapatkan perintah sementara pada mahkamah syariah. Itu bagi mengelakkan isteri dianggap nusyus. Sebab dengan perintah mahkamah itu setidak-tidaknya membela nasib si isteri sementara menunggu proses penceraian dia tersebut. Okey. Ada solusinya, insyaAllah. Ada solusinya dalam mahkamah syariah, ada solusinya. So, kiranya boleh diminta dari mahkamah, sekiranya katalah si isteri tu nak balik rumah, ibu bapa dia bawa anak-anak semalik, ada caranya tu? Ada caranya. Okey. Dan mungkin kata-kata terakhir daripada Encik Haziq dan juga Puan Atika. Saya, ialah tak ada apa-apa, tapi harapan ke? Harapan ialah dalam mana-mana pembicaraan, biar syariah, civil atau tidak, apa yang mustahak adalah keadilan bagi pihak yang menuntut. Dan satu justice harit di dalam mana-mana undang-undang kita, kadang-kadang kita tak boleh
mempercepatkan secepat. Sebab bila kita mempercepatkan sesuatu, kadang-kadang kualiti yang kita dapat tu adalah kurang. So mungkin jangan ada misconception. Kadang-kadang kita kena tahu sebelum kita menyalahkan mana-mana pihak, siapa sebenarnya. Seperti mana Puan Atika kata, kadang-kadang defendant sendiri ataupun plaintiff defendant, pihak-pihak sendiri yang merumitkan. Mahkamah cuma-cuba menentukan keadilan. Itu saja. Okey, okey. Sebenarnya lanjut macam Encik Hazir cakap, mahkamah sebagainya sebenarnya ada medium untuk menyelesaikan perkara tersebut, bukannya bertujuan untuk melambat-lambatkan proses. Dan sebenarnya dalam kes-kes sebenarnya perlu ada sikap tanggungjawab kedua-dua timbang pihak, rasa kedua pihak untuk untuk menyelesaikan perkara tersebut. Okey, terima kasih banyak Puan Atika dan juga Encik Haziq. Dan saya kira kita memang sedia maklum bahawa dalam Islam ni memangnya penceraian itu adalah sesuatu yang halal, tapi paling dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau boleh tu sebaik-baiknya kita cuba elak-elakkan. Tapi kalau lah tak dapat elakkan, waktu itulah kita harapkan bahawa semua pihak harus peka mengenai undang-undang agar kita dapat mengelakkan apa-apa masalah yang boleh kita elakkan. Jadi dengan itu kita konklusikan perbincangan kita pada hari ini. Tapi jangan ke mana-mana kerana lepas ni kita ada dua artis istimewa untuk bersama dengan anda. Terus bersama kami.